Kang, itu nih cekah. Nih address. Kenapa? Nih. Oh, betul. Ni ngami thuk pi ba. Kata kali nak satai. Terus. Tuh, lima. Kang, itu nih cekah. Ni ko beri ang lang. Habo ang ay may kelit dia carum tu ba? Kang, itu nih cekah. Oh, li beri. Habo ang ay carum ba? Ya tu carum. Kang. Lah itu benda nih cekah. Ka beri ang kelit dia carum tu. Oh, kabriu dah. Kalau cekah orang kerja serum ke kawan sempat.